Safari, Pari 1, base, brilliant. Safari, runway 14. Surfacing 250 degrees, 6 knot, clear to land, check wheel. Advice turning pin active with 3 times Sukhoi. Back up to land, check in. Menghampiri ke penghujungnya, kesemua pegawai dan anggota dari nombor 11 kuadran ternyata berpuas hati dengan apa yang telah dilalui sepanjang 3 minggu berada di pangkalan udara Labuan.